Ya Allah, kau nak pergi mana ni, Livina? Nak pergi mana? Nak pergi mana? Hati-hatilah akak ya. Kalau akak tengok video ni, saya doakan akak selamat sampai. Daripada paras rupanya ke? Entah. Ni pun sama Ford ni. Kereta je mahal. Signal tak mampu beli. Okay, sebenarnya aku on the way ke Digital Mall. Rasanya jerebu dah semakin baik. Jadi hari ni tak ada apa pun. Just a random vlog. Lama tak buat random vlog. Okay. Ya Allah, kau nak pergi mana ni, Livina? Nak pergi mana? Nak pergi mana? Aduh, signal tak ada. Apa benda lah. Kiri kanan, kiri kanan. Taulah bawa anak tapi entahlah, kena kat muka aku baru tahu eh. Tentukan hala tuju kereta masing-masing. Kita nak potong pun takut-takut. Sebab dia duduk atas line putus-putus ni kan. Dia nak pergi ke tak nak pergi? Yo. Nani? Ini seorang lagi. Awak apa masalah dia? Tangan satu je dekat apa ni? Handle pula. Nani? Lepas tu nak ke kiri ke kanan? Kau ingat maco ke? Pintu macam tak tutup betul. Apa benda lah. Tengok, tengok, tengok. Aku ni kiri kanan, kiri kanan. Barulah nak bagi signal. Apa benda lah. Tengok sikit, patut lah. Lepas tu tak nak tengok aku, takut lah tu. Ni pun sama, satu lagi spesies. Kalau aku ni
naik kereta aku tak ikut sini lah. Sebab sini ada tol lah. Dah makin naik dah tol ni. Sekarang tak tahu berapa. First time aku datang UM dengan motor ni. Masa tu aku buat first ever aku punya vlog. Aku punya vlog first kali weh. First kali lah, macam kelakar. Habis tengok balik, aku rasa macam tak sanggup nak tengok balik. Tak sanggup nak tengok balik. So aku biarkan saja video tu kekal abadi di situ. First time lah, time tu aku macam mana nak buat vlog. Macam blur gila lah. Tapi macam kalau tak start tak tahu, tak cuba tak tahu kan. So begitulah. So korang boleh tengok lah. Tajuk dia Hikayat Seorang Rider Wanita Melayu eh. Tajuk pun aku tak ingat dah. Nanti aku akan attachkan dekat bahagian komen ataupun description box. Okay. Santai-santai je sebab aku rasa takut kalau lupa-lupa jalan. Selajak perahu boleh diundur, selajak motor kenalah U-turn. Motor boleh tahan lagi lah kalau sesat. Kereta tak tahan weh. Kalau sesat kau kena hadap tol 2-3 kali balik. Koyak, poket koyak, mental koyak. So jambatan ni pula antara tempat berteduh kalau hujan lah. Menggamit memori.